Sekarang ini penyamun perasuah pun dianggap whistleblower dan dijadikan hero. Ini masalah. Dipersilakan pertanyaan pertama oleh yang berhormat Senator Tuan Amir bin Muhammad Ghazali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dipertua, bukan lebah sebarang lebah, lebah bersarang di pohon kayu. Pemimpin tegas melawan rasuah, soalan saya nombor satu. Terima kasih. Okay. Okay. Uh, Betul um, Izinkan saya Memulakan dengan menyatakan penghargaan Kepada Lili yang berhormat Di dalam negara kerana memberikan persetujuan dan kelulusan belanjawan negara 2026 semalam uh, izinkan saya juga untuk memberikan sedikit penjelasan tambahan kerana isu ini isu yang banyak dibicarakan oleh rakyat uh, tentang integriti badan badan penguatkuasaan termasuk uh, SPRM, PDRM, LHDN dan AKPS dan lain-lain jadi um, i, uh, saya ingin jelaskan pertamanya untuk memberi jaminan bahawa isu integriti ini utama kalau tanpa integriti tidak mungkin uh, nilai rampasan lucut hak serta kutipan penalti berjumlah 15.5 bilion ringgit dapat dicapai ini kali pertama dalam sejarah negara ini dan ini juga memberi gambaran bahawa sebelum ini nampak ada kelonggaran, ada kelompongan. Mana mungkin dalam satu negara kita mampu mengutip 15.5 bilion dari keterisan, kerasuah, penyeludupan dan lain-lain. Dari jumlah ini, SPRM telah mengumpul jumlah nilai lucut hak berjumlah lebih 8 bilion ringgit. Tapi seperti mana kita sedia tahu, beberapa isu yang dikaitkan dengan politik itu dihebahkan tetapi tindakan-tindakan tegas SPRM terhadap perasuh-perasuh ataupun yang dianggap perasuh besar itu kadang-kadang tidak mendapat dukungan malah ada pembelaan termasuk beberapa ahli Dewan Rakyat sendiri. PDRM melibatkan nilai rampasan hasil penyitaan berjumlah hampir 4 bilion ringgit. Jabatan Custom telah berjaya menumpaskan sindiket haram dan penyeludupan dengan nilai rampasan berjumlah lebih 2.5 bilion ringgit dan KPDN Suruhanjaya Persaingan Malaysia MyCC membuat rampasan dan kutipan penalti berjumlah 1 bilion ringgit. Ini termasuk langkah-langkah penguatkuasaan yang lebih berkesan termasuk AKPS sekarang ini agensi penguatkuasaan maritim Malaysia. Tentunya ada beberapa kelemahan yang tidak boleh kita nafikan. Tetapi untuk kita memberi gambaran yang negatif, saya tidak fikir adil. Ini terutama terhadap PDRM. PDRM dalam semua tindakan, seperti mana saya bacakan tadi, telah menunjukkan keupayaan mereka melalui proses integriti ini memperolehi jumlah yang besar untuk negara. Maknanya tindakan mereka terhadap penjenayah penyeludup yang melibatkan tindakan tetapi persepsi itu berbeza. umpamanya saya sendiri dengar dan saya percaya ramai alih limbuman bahawa kematian dalam tahanan sejak 2024 ini itu melibatkan majoriti satu kaum kenyataannya itu disebalik apa faktanya kematian dalam tahanan sejak IPCC ditubuhkan 2024 jumlah 57 Melayu 25 India 4 China 9 warga asing 15 Bumi Putera Sabah dan Sarawak 4 sebab itu saya ingin jelaskan Sekiranya ada kes-kes di mana ada keterlanjuran tindakan oleh polis Siasatan rapi Tetap dilakukan Saya beri contoh kes yang terkini Yang menimbulkan Banyak Persoalan Tentang kematian tiga Yang dianggap penjenayah tegar Di Melaka Siasatan rapi dibuat Dan saya dapat jaminan Daripada ketua polis negara Dan ketua Jabatan Siasatan Jenayah bahawa siasatan rapi dan telus tidak ada tolak ansur dan laporan telah mereka kemukakan kepada Peguam Negara hari ini untuk tindakan lanjut tapi kita kena bedakan di antara ketelanjuran polis yang tidak boleh kita abaikan dengan tindakan penjarah-penjarah tegar Jangan lupa. Yang betul. Tiga bulan yang lalu. Seorang anggota polis ditembak. Selepas ditikam dari perak. Di Kedah. Bila ada laporan pecah, aman, pecah rumah. Bila polis datang siasat. Dia langgar mati. Empat hari lalu. Di Batu Caves. Seorang yang telah didakwa di bawah 326. Melanggar. Polis. Orang ini telah dapat ikat jamin. Sebab itu kita dalam menuntut polis menjalankan kegiatan mereka dengan rapi Mengikut undang-undang Jangan sekali-kali bagi gambaran Kita lemah dan teransur terhadap penjana yang yang berkeleran Jumlahnya terlalu kecil Jumlah penduduk 34.5 juta Jumlah ini tidak sampai 0.5% daripada jumlah rakyat di negara kita sebab itu langkah-langkah ini dan um, beberapa uh, IPCC itu di, diberikan supaya sekiranya masih belum ada yang berpuas hati masih mampu merujuk kepada IPCC untuk uh, tindakan lanjut. Terima kasih. Soalan tambahan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sering menegaskan budaya meran, berani melapor bagaimanakah kerajaan menjamin perlindungan kepada pemberi maklumat whistleblower dengan izin dalam agensi penguatkuasaan agar mereka tidak dikenakan tindakan balas secara halus ataupun terbuka dan di atas prinsip tiada siapa kebal undang-undang bolehkah Yang Amat Berhormat memberi jaminan kepada Dewan ini bahawa prinsip tersebut akan diterapkan tanpa kompromi walaupun melibatkan pegawai kanan atau tokoh berpengaruh. Terima kasih. Terima kasih, Yang Mohd. Um, soal uh, melindungi hak whistleblower itu memang terjamin. Melindungi maknanya bukan saja mereka itu tidak uh, diambil tindakan tetapi juga dikawal keselamatan mereka dan keluarga mereka supaya jangan dienayai oleh penjenayah tetapi ada kekeliruan di negara kita sekarang ini penyamun perasuah pun dianggap whistleblower dan dijadikan hero ini masalah kalau seorang itu curi 1 bilion ringgit dia kata dia akan bagi kerjasama dengan SPRM untuk mendapatkan balik 100 ringgit itu bukan whistleblower itu penyamun tegar sama juga seorang pembunuh dia bunuh, kemudian dia kata dia akan bagi kerjasama supaya Dengan syarat dia dilepaskan Dia akan beritahu, katalah tiga orang terlibat Seorang yang juga di antara tiga pembunuh itu Dia kata dia akan bagi kerjasama Supaya dia dilepaskan dan dua orang Itu bukan whistleblower Jadi sebab itu kita harus teliti Sekarang ini ada budaya Di kalangan ahli-ahli politik sendiri Yang mendewa-dewakan seorang yang umpamanya mengaku terang-terang merasuahkan pimpinan politik. Jadi ini harus kita bedakan ya Muhammad di antara whistleblower yang wajib di di di, di uh, bela dan dikawal keselamatan mereka dengan uh, penjenayah tegar yang menyelubungi atas nama whistleblower. Kita bagi YB Abun. Terima kasih Haruto yang Dipertua, uh, yang amat berhormat Perdana Menteri. Uh, adakah Kerajaan berhasrat untuk menggubal Undang-Undang Whistleblower ini kerana supaya ianya tidak disalahgunakan. Kononnya apabila uh, mereka melaporkan sesuatu, sedangkan mereka adalah per, uh, perasuah tegar. Jadi ini. Mungkin ada kelompongan di dalam undang-undang kita supaya perkara ini perlu di, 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 dipindah pada masa hadapan. Terima kasih. Terima kasih, Komand. Kita ada menteri dipertanggungjawabkan yang sangat tegas dalam hal ini dan sangat cekap dan saya percaya undang-undang itu kalau nak diperkemaskan, dibentang akan dilakukan awal tahun depan untuk menentukan kaedah yang tetap. Membedakan di atas whistleblower Dengan Penyamun atau perasuah Atau penyenang Yang uh, melin, uh, Terlindung Dengan Peraturan uh, atau akta whistleblower Ini saya percaya Menteri yang berkenaan akan uh, Segera membentangkan Kiranya ada kelompongan Dipersilakan Kita had Satu soalan Tambahan saja selain yang eh, daripada penyoal asal sebab eh, kita difahamkan ya Mak Muhammad ada tugas rasmi yang lain.